Hai, kami sekarang on the way nak ke GB. Untuk yes, hari tak ada pun sebenarnya kelas dah. Saja dia cacat kan. Nak kasi surprise apa namanya. Kan semua ada bawa ting nyuk nyang. Tenang. Plan nak sambut birthday ayah. Kita makan-makan je lah dekat saat. Tu nampak tu. Dekat GB East. Mana GB nya? Tu Haikal dan Syarihah dah beli kek vanilla cream. Leo. Dalam. Kat mana GB ke ni? Oh ni. Ha, masuk kat lorong tu. Acting mode on. Alah, kita tinggal kita tiga je kan? Betullah. Ingatkan semua ada. Betullah. Good job guys. Eh, jangan nampak perut dia ni. Ya. GB ke. Celebrate birthday ayah. Yeah. Ayah dah sampai dekat GB, sampai dengan Haikal dan Syarihah. So sekarang ni Along nak on the way cik parking kat area GB ni sambil menunggu Hazwan. Harap-harap tak kantoi lah kan? Yes. Dah sampai parking ni. This is the parking and no parking. So lah belakang lah, jauh sikit. Betul kat sini? Mana kereta ayah tu kereta ayah? Kereta ayah jumpa dah. Tu kereta ayah. Kita ikan sebelah. Okey. Okey. Cari parking. Plan dia nak surprisekan ayah. Tapi ayah yang surprisekan kita orang. Oh no. Tapi saya akan balik ikut tadi balik. Jadi kesian dia tu. Panic mode on. Dia nak split table. Kita tunggu awan tak sampai. So terpaksa ubah plan. Kita segar dengan ayah ya? Sebelum ayah split table. Ya ni. Yay, that's a good senpai. Jom, orang menunggu. Hai. Tuan tu? Jahat kan? Alright. Tak tahu kan mana cerang. Pernah berjanggut-janggut panjang bang. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Semua kaki-kaki kelentong. Terpaksa. Kak Is pakai baju baru lah. Wow, handsome lah Kak Is. Nak tarik meja, oh dah panik. Oh, kita orang dah panik lah. Panik. Okay, ayah. Sedikit ucapan. Okay, terima kasih semua anak-anak merayakan ayah punya birthday. Hey. Happy birthday on the 10th of January, right? Alright. Happy birthday to you all. Love you all.
Okay. Happy birthday to me. You can your karma. What?